で、エビ。あ、どこしに。バナナの。Kau nak beli kasut ah? Kopi je. Kak nak shopping tak? Cantik kak, cantik-cantik kak. Yang kita tak nak tengok pun ada. Kak mana Fia kak? Kau suka lah pakai pendek je ni kan? Ha. Ni. Tapi kita suka dia bulat. Ni warna ni lawa. Kita suka dia bulat. Ha ni ni ni. Pulau. Cantik. Oh, dia boleh jalan panjang dia punya ni. Ni tak jalan. Bonek. Kadang-kadang ingat satu dia punya ni. Mana? Tu sana nak pergi sana tu tak pergi. Ha, murah lah.
Kakak mana ni? Ebi. Ni, ni. Berapa? Tak tahu. Mana tu? Tapi ini kotor kan. Mana Bi, kita nak saling kita punya ni. Ha, mama tengok tu pasal mana. Strawberry. Waktu tu hidup. Oh, strawberry ni dia banyak biji, dia semak nanti. Tengok ni. Sana satu pasang. Ayah nak yang tadi. Nanti yang tadi tu kotor. Ha? Kita kena cari lagi. Topping tu. Dia kalau macam tu dia semak nanti. Dia kena beli yang ni okey ni. No. No. Okay. Nanti nah. Yang ni pun cantik tu. Tapi nampak macam crowded. Crowded eh. Thank you.
balik.